Lepo kat lepo. Mula unir. Kita nak. Nahu, boleh. Boleh. Ron, you punya mana? You punya. Eh, kan okelah teh. Besi pun nak kari. Sudu apa? Tanah sudu apa? Tur nak kari. Turhid ya dek. Ruk nak pal teh tu tur. Ruk. Yang ni, yang semua tu ni. Lele, abri. Batu jadi kau. Lele, palet dulu. Ya, gajah. Ya, kene, jola. Yes, siap.